Dengarkan seleksi lagu-lagu nasyid. Oh, Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. IKIM FM Inspirasi Utama Anda Kembara Inspirasi Petang ini Bersama-sama dengan Wakaf An-Nur Kita bawakan segmen Tajaan Bersama Wakaf An-Nur Dan juga Bual Bicara ini Bersama tetamu kita ha, Sehat semua ya Sahabat-sahabat sekalian Jom kita boleh ikuti juga Perkongsian petang ini Di Facebook IKIM FM Dan di hujung talian saat ini Saya bersama dengan Yang berbahagia Ustaz Amirul Hakim Mat Said Timbalan Pengurus Jabatan Wakaf Strategik Dan Pelaburan Wakaf An-Nur Corporation Berhad. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar Pian? Sihat dia. Eh? Baik, alhamdulillah sihat walafiat. Wa Haah, uh -huh. macam mana kenduri-kendara kita untuk ulang tahun ke-25 Wakaf An-Nur baru ni semuanya berjalan lancar? Ah, uh, alhamdulillah. Saya suka istilah uh, kenduri kendara tu. Masya-Allah. <laughs> <laughs> Johor memang kalau meriah memang macam kenduri, Ustaz. Betul, betul. Nampak ramai ya. Ha, uh, kan? Al alhamdulillah minggu lepas lebih 40,000 orang hadir. Alhamdulillah oh, yeah? untuk carnival mahabah kita di Masjid Sultan Iskandar. Ya Allah, Alhamdulillah. Jadi insyaAllah kita teruskanlah ya, kecemerlangan itu insyaAllah berkongsi dan uh, menyebarkan manfaat lah ya, menerusi apa yang diusahakan oleh uh, Wakaf An-Nur dan selamat ulang tahun jugalah kepada Wakaf An-Nur. InsyaAllah semoga terus berkat. Amin. Baik, jom Ustaz. pertama ni kita ada cerita, kita nak bawa bicara dan juga nak menimba ilmu jugalah berkaitan dengan pengurusan ain dan juga manfaat wakaf. Jadi Ustaz Amirul juga sebagai yang dipertanggungjawabkan dan diamanahkan juga di Jabatan Wakaf Strategik dan Pelaburan Wakaf an ni kita nak cerita macam mana apa ain-ain ni siapa? Ada yang tanya, ain ni anak siapa? <laughs> Bila cerita tentang wakaf ni kan, jadi mukadimah kita definisi dan juga apa tu ain dan manfaat wakaf tu sendiri. Baik, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lagi pada pian uh, dan juga semua sidang pendengar IKIM FM pada petang ini. Uh -huh. uh, seperti mana yang kita sedia maklum uh, berkenaan dengan wakaf ini, ia merupakan satu instrumen yang begitu unik kan. Ya. Ah uh, kerana di dalamnya terdapat uh, keunikan yang tersendiri berbanding dengan uh, zakat, sedekah-sedekah yang yang biasa. Hmm. Apabila kita singkap semula kepada uh, perbincangan berkenaan dengan yang disebut tadi ain dan juga manfaat hmm. uh, kita perlu tahu bahawa uh, apabila sesuatu harta tersebut telah pun diwakafkan semua kita tahu berkenaan dengan wakaf ni apa dia yeah. tetapi kita uh, suka untuk perincikan sedikit apa sebenarnya yang kita perlu tahan tersebut apa yang perlu kita nak jadikan di mana jariahnya itu jadi, bila seseorang itu ataupun seseorang individu dia mewakafkan harta dia, tanah dan sebagainya, kita perlu faham bahawa yang dikekalkan itu adalah ain dia. Ha, itu yang dimasukkan ha. dengan ain tu. Okay. <laughs> uh, perlu dijaga, perlu dipelihara kalau sekiranya di negara kita, Majlis Agama Islam sebagai uh, nazir am bagi pengurusan wakaf dan juga mentawali ataupun nazir khas yang menguruskan, kita menerima pewakafan tersebut, kita mesti kena jaga ain tersebut. Uh, prinsipal wakaf itu, tak kira sama ada dari sudut tunai, tanah dan sebagainya, itu dari sudut ain. Kemudian dari sudut manfaat adalah harta ataupun hasil daripada ain yang kita terima, yang kita jaga tersebut. Dalam contoh yang mudah mungkin saya boleh bagi kepada PN dan juga sidang pendengar. Kalau seseorang itu dia mewakafkan hartanya berbentuk kebun sebagai contoh, tanah kebun dia. Kemudian daripada kebun tersebut adanya hasil daripada mungkin buahnya dan sebagainya. So, hasil itu uh, kita dapatkan manfaatnya dari sudut keuntungannya apabila kita jual dan sebagainya. Kerana kebun itu tidak boleh dijual. Uh, itu yang kita perlu faham dari sudut ain dan juga manfaat. Untuk saya rincikan perkara ini, sebenarnya perkara ini ada dalam sirah Nabi SAW. Untuk mudahkan kefahaman kita, uh, seperti mana uh, hadis yang direkodkan oleh Imam Muslim, uh, berlaku satu peristiwa yang sangat terkenal yang boleh kita ulang semula pada petang ini dan tak salah hmm. untuk kita sempat buaskan lagi perkara ini iaitu apabila Sayyidina Uthman radhiyallahu an apabila beliau ini menerima satu Perkabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan ataupun menggesa sahabat bila mana berlakunya kemarau ada satu uh, telaga yang dimiliki oleh seorang Yahudi pada waktu tersebut yang uh, ada kesukaran untuk umat Islam uh, pada ketika itu di Madinah untuk mendapatkan air kerana dimiliki oleh Yahudi dan harganya terlalu mahal jadi uh, gesaan daripada Rasulullah untuk Uh, ada tak umat Islam yang boleh membeli uh, telaga tersebut seterusnya diwakafkan supaya mengurangkan bebanan umat pada waktu tersebut. Jadi Sayyidina Usman sebagai seorang tokoh kongprat pada waktu itu dalam ringkas uh, ceritanya, beliau telah pun uh, menawarkan untuk membeli sebahagian dahulu daripada telaga itu kepada Yahudi itu. So apabila berjaya transaksi tersebut, Sayyidina Usman uh, memerintahkan supaya umat Islam mengambil harta yang telah pun dibeli pada waktu tersebut iaitu ini telaga itu pada hari miliknya Sayyidina Usman iaitu dua hari dua hari jadi dua hari milik Sayyidina Usman dua hari milik Yahudi semula dan ringkasnya apabila berlaku keadaan itu orang Islam ataupun orang ramai pada ketika itu di Madinah mengambil harta, mengambil air tersebut dalam kadar yang lebih dan apabila pada waktu hari dimiliki oleh uh, Yahudi mereka tidak datang kerana mereka terpaksa bayar pada, pada waktu Sayyidina Usman mereka ambil dengan secara percuma jadi apabila berlalunya masa, Yahudi itu kerugian dan Sayyidina Usman lantas offer kepada Yahudi itu untuk membeli keseluruhan daripada telaga air tersebut. Uh, Pian dan juga saya dapat dengar sikit. Mm -hmm. Apa yang berlaku, uh, Yahudi menjual perkara itu kepada Sayyidina Usman dan Sayyidina Usman mewakafkan uh, telaga air itu dan sehingga hari ini kalau boleh kita faham, telaga air itu adalah airnya, harta wakafnya. Mm -hmm. Seterusnya dimanfaatkan sehingga sekarang ah ha, itu yang kita sebutkan sebagai ainnya adalah harta yang diwakafkan manfaat itu adalah harta yang terbit daripada pewakafan tersebut ah ha, itu yang perlu kita faham dari sudut ain dan juga manfaat ah ha, jelas kat situ ya tidaklah hmm. bertanya ain ni siapa tapi itu adalah apa harta lah ya, yang diwakafkan itu dan manfaatnya siapa yang dapat manfaat daripada ain tersebut dah nanti Betul. ada orang tanya, jangan ada pula orang tanya, wakaf dah ada ibtidaknya mana, dia tanya soalan tajwid pula ustaz, wakaf <tutuk> ibtidak <tutuk> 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 tapi itulah hey, pentingnya hey. kita uh, menuntut ilmu bila ada para asatizah kita, para ahli-ahlinya dalam bidang uh, tertentu ni uh, dapat uh, apa, menjelaskan lah maksud, biar orang faham dan orang tahu dan tak keliru jadi banyak, uh, mungkin yeah. ramai Dah di kalangan sahabat kita Dah berwakaf Mungkin ada keluarga-keluarga Yang sebelum ni tanah diwakafkan Jadi madrasah Jadi tanah kubur dan sebagainya Itu dulu Sekarang mungkin wakaf pun dah berbeza Bentuknya kan Dan mungkin mengikut peredaran zaman Jadi di wakaf Anur An sendiri Kita faham ada banyak Instrumen wakaf Ataupun cara-cara untuk berwakaf ni Di wakaf Anur An macam mana Pengurusan ain wakaf tu Dilakukan Ustaz Adakah Ustaz kena turun ke kampung-kampung Tengok perigi demi perigi Tanah demi tanah Nah, Ustaz Amirul. Baik-baik. Uh, Subhanallah untuk uh, kita luaskan perbincangan ni kalau mm -hmm. boleh saya kembangkan lagi. Uh, kalau kita lihat dari sudut perbezaan sebagai contoh awal tadi saya katakan antara mm -hmm. wakaf dan juga zakat. Zakat kalau sekiranya kita bagi zakat harta ataupun zakat fitrah kita uh, Majlis Majlis Agama Islam akan menghabiskan zakat itu untuk diagihkan kepada asnaf. Betul? Ya. Yeah, ya. Yeah. Uh, jadi kalau wakaf ni kita tak perlu habiskan iaitu kita kena jaga ain tersebut dan kita cari hasil daripada perwakafan uh, itu. Jadi kalau di wakaf an saya suka untuk singkap semula sejarah sebenarnya. Mm -hmm. uh, pada awal perwakafan uh, yang dilaksanakan oleh uh, Jacob pada tahun 2005 sehingga 2007, uh, Pian dan juga Sidang pendengar, mm -hmm. uh, perwakafan kita mungkin ramai faham berkenaan dengan wakaf yang bersifat tradisional, wakaf untuk yeah. masjid, wakaf untuk madrasah, kubur dan sebagainya okay. ataupun dengan nilai ringgit dan sebagainya. Uh, tetapi uh, kita ada dimensi yang sedikit berbeza uh, berkenaan dengan perkara itu iaitu uh, Jacob pada asalnya mereka mewakafkan saham syarikat yang ada di dalam kumpulan Jacob pada waktu itu uh, pian. Uh, sebenarnya wakafan saham ini sebenarnya tidak ada dalam sejarah eh uh, pewakafan arena pewakafan dalam negara dan juga di luar negara sebenarnya. Jadi pada waktu tersebut sebenarnya kita mendapatkan pandangan fatwa daripada Universiti Al Azhar. Kerana pada, oh. uh, pada ketika itu tidak ada lagi orang yang mewakafkan saham syarikat. Okey. Uh, jadi maksudnya ini kita sebutkan sebagai pewakafan korporat ini bukan dilaksanakan oleh individu tetapi dilaksanakan oleh entiti yang kita sebutkan syarikat pada waktu tersebut. Jadi dengan saham yang diwakafkan pada waktu itu yang pada asalnya sekitar 141 juta pada tahun 2005 sehingga 2007 dengan beberapa syarikat dan Alhamdulillah sehingga hari ini kita menyambut uh, 25 tahun ini untuk makluman senar pendengar dan juga pian aset tersebut telah pun dikembangkan. Ha, ini yang disebutkan ha. tadi kita tahan harta tersebut, air hmm. itu dan manfaatnya kita uh, sebarkan dan juga kita luaskan lagi Uh, capaian uh, wakaf tersebut nilainya telah melebihi 1.2 bilion pianan juga pendengar. Jadi oh. sebenarnya perlu kita faham yang perlu dikekalkan ain itu adalah perlu dilestarikan bukan sekadar kita biarkan begitu saja kalau tanah kita biarkan tak dimajukan tidak ada hasil oh. bukan. Jadi kalau saham tadi kita urus dengan baik jadi hasil daripada dividen yang dapat daripada saham KPG sebagai contoh jadi itu yang kita manfaatkan untuk kita salurkan kepada masyarakat. Jadi uh, perlu juga kita faham selain daripada kita menguruskan wakafan saham itu, uh, <coughs> apabila hasil itu terima, kita tak pakai semua kan? Kita tak gunakan semua. 50% daripada hasil dan yang dapat tersebut, kita buat reinvestment. Uh, <coughs> kita laburkan semula untuk besarkan lagi AIM tadi sebenarnya. Kita nak besarkan lagi aset perwakafan. Dalam masa yang sama, kita nak luaskan lagi hasil daripada perwakafan tersebut jadi itu kaedah pengurusan pewakafan yang diuruskan oleh Wakaf Anu no, hasil daripada pewakafan saham bukan hanya sekadar pewakafan bersifat yang tradisional rumah ataupun kita katakan ah wang ringgit dan sebagainya itu hmm. kaedah wakaf pengurusan saham yang mungkin ramai yang faham kita buat collection daripada orang ramai kita kumpul bukan sebegitu. pada asalnya adalah pewakafan saham Okey. Ah, ha, oh, okey baik. Insya-Allah. Maknanya tapi yang penting yang kita tahu yang ustaz banyak juga kali sebutkan tadi tentang dia berkembang ustaz eh. Bila sekali kita uh, uruskan tu kita akan nampak perkembangannya. Dia tidak macam berbanding, uh, berbanding zakat. Zakat kita kena habiskan, selesaikan untuk uh, penerima manfaatnya. Tapi wakaf ni dari tahun ke tahun dia akan berkembang dan berkembang dan diuruskan dengan baik. Bayangkan pula pahala mereka yang berwakaf ni, oi dahsyat. Itu tadi airnya Pahalanya ustaz lagi berkembang eh? Untung siapa yang ya. uh, dah bermula berwakaf dan juga termasuk yang menguruskan wakaf ini Kejap lagi kita cerita tentang manfaat pula, pengurusan manfaat wakaf uh, Khususnya yang diuruskan oleh Wakaf Anur Ustaz Amirul akan kembali bersama kita Tapi jangan lupa juga untuk anda yang uh, berminat untuk dapatkan info dan juga pertanyaan berkaitan dengan wakaf di Wakaf Anur Macam mana Ustaz kalau ada nombor kita boleh kongsikan Kita dah uh, Di Facebook kita ada paparkan juga uh, laman web wakafanur.com.my uh, Dan juga nombor kita Uh, kita suka untuk wawarkan kepada sidang pendidik IKIM untuk follow hmm. kita di semua media sosial yang ada yeah. Kerana banyak perkongsian dan juga selain daripada kita uh, sebarkan untuk kita punya perwakafan Sebenarnya kita sebarkan banyak manfaat yang lain perkongsian di FB kita Banyak program-program yang kita kongsikan di sana, uh, Pian ada juga podcast dan sebagainya uh -huh. Jadi untuk perwakaf tersebut untuk dapatkan keterangan lanjut Boleh dapatkan maklumat di media sosial kita termasuk boleh hubungi 07 0172972692 insyaallah. Ha, ha baik uh, Ustaz Amirul akan kembali kejap lagi kita sambung bicara kita petang ini berkaitan dengan uh, pengurusan ain dan manfaat wakaf sahabat-sahabat sekalian marilah kita berwakaf bersama Wakaf An-Nur dan terus setia bersama kami berehat seketika terus dengar IKIM FM inspirasi utama anda. Ya zal wal ikram ya zal wal ikram ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام Ya zaljala wal ikram ya zaljala wal ikram amitna ala din islam amitna ala din islam amitna ala din islam Kembara inspirasi inspirasi utama anda. Ya Alhamdulillah kembali bersama Pian dan juga Ustaz Amirul Hakim Mat Said, Timbalan Pengurus Jabatan Wakaf Strategik dan Pelaburan Wakaf Anur Corporation Berhad. Petang ini baru bicara kita, kita belajar tentang pengurusan AIN dan manfaat wakaf. Ada tak antara sahabat kita yang turut mengikuti kita petang ini Ustaz di Facebook? Mungkin dah pernah berwakaf bersama Wakaf Anur. Pernah join program-program Wakaf Anur, Karnival Mahabah dan lain-lain. Mungkin baru ni yang menikah beramai-ramai tu di <tid> Kanibul Mahabar kita mungkin ada juga yang join dan juga mungkin ada antara sahabat-sahabat sekalian Alhamdulillah dapat banyak manfaat daripada apa yang diusahakan diuruskan oleh Wakaf An-Nur di kalangan usahawan-usahawan kita kan Ustaz jadi mungkin kita boleh cerita ceritakan pula macam mana pengurusan manfaat pula yang diuruskan di Wakaf An-Nur Ustaz Amirul Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, selepas kita faham berkenaan dengan bagaimana Ain itu diuruskan, dikawal mm -hmm. sedia dan juga dikembangkan supaya mendatangkan manfaat yang besar Maka kita perlu faham ke mana pula uh, destinasi manfaat itu diturunkan Maka di Wakaf An-Nur sebenarnya kita memberikan tumpuan kepada beberapa segmen yang kritikal Yang diperlukan oleh umat khususnya uh, di Malaysia ini Pertamanya pastinya uh, dari sudut keagamaan Uh, dalam konteks ke keagamaan ini uh, sebagai contoh di wakaf an nur kita menguruskan uh, tujuh buah tujuh buah masjid kan sebenarnya uh, tujuh buah masjid tersebut diuruskan bukannya masjid Korea tetapi masjid yang diuruskan oleh kami sendiri jadi penyaluran daripada manfaat itu disalurkan kepada masjid-masjid kita tapi bukan sahaja masjid yang diuruskan oleh wakaf an nur sahaja hasil daripada uh, manfaat wakaf itu juga kita tebarkan, kita luaskan juga uh, cakupannya kepada keseluruhan daripada masjid dan surau satu Malaysia sebenarnya. Ini mungkin ramai yang tak maklum. Tetapi dengan sumbangan-sumbangan untuk masjid tersebut, kalau sekiranya memerlukan bantuan uh, untuk naik taraf dan sebagainya, kita agihkan. Tapi bukanlah dalam jumlah yang besar, bergantung kepada kesesuaian dan sejauh mana kritikalnya isu uh, tersebut. Itu dari sudut keagamaan okay. pastinya. Uh, yang kedua uh, pastinya dari sudut um kesihatan uh, di Wakaf Annull sebenarnya kita mempunyai lebih daripada 20 fasiliti kesihatan di luar daripada kita katakan uh, negeri Johor uh, ada yang dalam bentuk klinik bergerak ada yang dalam bentuk pusat dialisis dan juga klinik menariknya pian dan juga sedang mendengar di klinik kita ini kalau kita biasa pergi klinik, PMV klinik mungkin rm dua rm 200 ringgit, betul? Paling minimum lah kan? Tapi oh, kos kan, rawatan betul. kita uh, untuk sakit luar lah Hal keadaannya uh, berjumlah hanya RM10 sahaja uh, Termasuk oh. juga di analisis kita berjumlah RM120 sahaja Kos yang sangat minimum mudah-mudahan uh, dapat membantu masyarakat kita Dan menarik untuk saya tekankan di sini Di klinik kita, di fasiliti kesihatan kita Bukan sahaja umat Islam yang datang untuk dapatkan rawatan dengan harga tersebut Tetapi oh. juga bukan Islam Uh, yeah. Kita, kan oh, dari sudut kita tebal luaskan manfaat wakaf ini adalah bukan kepada umat Islam sahaja tetapi kepada sege uh, segenap uh, kita katakan bangsa dan juga agama. Itu dari sudut oh. uh, kesihatan Kemudian yang ketiga pastinya dari sudut pendidikan kan. Hmm. Uh, Alhamdulillah uh, kita memberikan tumpuan sebagai contoh di pada tahun ini kita memberikan tumpuan untuk memberikan penyaluran manfaat wakaf ini kepada pendidikan Al Quran lebih uh, kita sebutkan lebih daripada ribuan pelajar telah pun dibantu untuk memperkasakan kemahiran mereka untuk membaca al-Quran. Ini kerjasama kami dengan Kementerian uh, Pendidikan Malaysia. Termasuk juga uh, kita memberikan sumbangan kepada sekolah-sekolah yang memerlukan bantuan fasiliti-fasiliti pendidikan. Uh, untuk kita katakan bahawa manfaat wakaf ini pastinya untuk dikembangkan semula dari sudut uh, untuk meng, uh, menghasilkan pelajar-pelajar ataupun pendidikan kita yang lebih kondusif. Ini yang kita salurkan. Termasuk juga yang sangat penting bukan sahaja kita salurkan begitu sahaja ada segmen yang keempat iaitu dari sudut sosioekonomi. Alhamdulillah lebih daripada 600 individu sebenarnya telah menerima bantuan uh, untuk memulakan perniagaan mereka daripada hasil yang kita dapat daripada perwakafan tersebut Kemudian kita kembangkan dengan mereka ni kita buat berikan bantuan perniagaan kepada mereka. Kan termasuk juga di sana kita berikan disebutkan sebagai wakaf tali pancing. Kita berikan dana supaya mereka ni dapat uh, mengusahakan perniagaan khususnya untuk gunting rambut, untuk jahitan dan sebagainya. Yeah. Mereka hmm. ada kemahiran itu disediakan fasiliti dan kemahirannya. Kemudian mereka dapatkan hasil daripada perniagaan mereka. So ini kaedah kita untuk membesarkan Manfaat Wakaf bermula daripada ain yang diuruskan dengan baik itu, seterusnya dijana daripada pendapatan itu daripada manfaat yang kita salurkan kepada masyarakat. Ha, ha, Masya Allah Kita seronok kita mendengar kan? Ini eh, ramai Ramai dapat manfaat Dan lebih istimewa Bukan saja umat Islam Yang dapat manfaat Dan dapatkan manfaat itu Tapi yang bukan Islam Ini masyarakat kita Pun uh, Dapat juga manfaat Yang yang daripada wakaf Yang anda oh. mulakan Sahabat-sahabat sekalian kan Dan diuruskan Oleh wakaf An-Nur Cuma ada satu lagi Ustaz ha, ah, Ini mungkin Ramai ya. yang Baru dengar tentang Wakaf dalam Bentuk saham Oh, Kalau Ustaz punya Pejabat awatan ustaz pun di jabatan wakaf strategik dan pelaburan ustaz Mirul mesti pandai bab-bab investment ni <laughs> kan nak nak memerhati saham naik turun dan sebagainya tapi macam mana wakaf dalam bentuk saham dan kalau ada yang berminat macam mana kita nak join Ustaz? Uh, sebenarnya uh, di wakaf anu kita sediakan satu platform ataupun produk yang sebenarnya telah pun disahkan sebagai pematuhan uh, syariahnya mm -hmm. daripada Kuasa fatwa negeri Johor pada tahun 2019 mm -hmm. iaitu produk hibah di wakaf Uh, kalau dalam bahasa yang mudah saya sebutkan kalau individu tersebut dia nak mewakafkan sahamnya uh, sehingga kini kita sebenarnya ada beberapa uh, halangan termasuk juga perkara itu perlu diteliti kan cuma wakafnu kita sediakan fasiliti yang mudah pian iaitu dengan produk hibah di wakaf ini individu boleh berwakaf uh, dengan kaedah yang paling mudah iaitu di wakaf dengan nilai uh, ringgit yang dia ada uh, maksudnya uh, tunai yang dia ada dengan dia menghibahkan kepada wakaf Anum, seterusnya daripada hasil itu kami kumpul dan kami beli saham patuh syariah yang diuruskan oleh wakaf anur kemudian dividen yang dapat daripada saham tersebut kita salurkan kepada masyarakat ha, maksudnya untuk orang yang ada serendah RM10 dia boleh untuk masuk program ini dan RM10 tersebut kita akan terjemahkan dengan dipindahkan kepada pembelian saham-saham patuh syariah dan dividen yang dihasilkan itu dan kita salurkan kepada masyarakat jadi ni sangat menarik sebenarnya kita gabungkan ada uh, instrumen hibah seterusnya in, uh, instrumen wakaf dan boleh uh, so, seorang individu tersebut sama ada dia nak wakaf untuk diri dia ataupun sebenarnya dia nak niatkan kepada orang yang telah meninggal dunia. Kenapa kita letakkan dalam saham? Ini mungkin ramai yang tanya. Hmm. Kan saham kita perlu faham adalah satu uh, instrumen yang uh, perlu diberikan perhatian oleh umat Islam kita pada saat ini kerana uh, kalau kita wakafkan tanah contohlah Hmm. tanah tersebut perlu ada dana yang besar untuk dibangunkan betul betul kan? betul ha, maksudnya kita kita hanya wakafkan tanah jadi macam mana nak majukan tanah tersebut perlu ada dana yang besar kan tapi kalau dengan saham dia agak kita katakan fleksibel dan gabungan-gabungan dana ini dan kita cari saham-saham patuh syariah yang berpotensi seterusnya dia mendatangkan hasil dan kosnya uh, kita sebutkan uh, sangat minimum seterusnya uh, hasil tersebut diuruskan oleh pakar-pakar kami dalam bidang pelaburan kita ada jawatankuasa pelaburan, kita ada jawatankuasa pakar syariah kita yang memantau mengawal selia perkara tersebut dan kita akan pastikan mudah-mudahan dengan perwakafan itu dikekalkan dan manfaat itu berterusan pihak. Itu kaedah dia sebenarnya ha, Oh itu kena duduk berguru lagi lah dengan Ustaz Amirul ni kalau, kalau ya, nak ya. bagi faham sebab mungkin ramai yang yang dah uh, biasa dah faham tentang investment atau pelaburan uh, saham hmm. tapi mungkin bila kita kaitkan dengan wakaf ni tambah-tambah lagi manfaatnya juga insyaAllah besar manfaat daripada apa yang kita usahakan ni insyaallah kita harap ramai yang berminat dan teruja nak turut serta wakaf an-nur untuk sama-sama berwakaf menerusi ataupun dalam bentuk saham juga insyaallah. Ah ha, okey ustaz dan kita fahamkan juga ada nanti akan melangsung muzakarah wakaf yang berlangsung pada 5 dan 6 November di Royal Chulan Kuala Lumpur. Maknanya ustaz akan turun ke KL juga nanti insyaallah. Uh, InsyaAllah insya kita, kita akan berkampung di KL Bermula hari Isnin hadapan InsyaAllah ah, Oh lah Sibuk aktiviti uh, Wakaf Anur Sempurna ulang tahun Ke 25 tahun ni kan Alhamdulillah Semoga berjalan lancar Untuk uh, muzakarah Wakaf kita Temanya transformasi Wakaf Ijtihad dan inovasi Kita yakin ramai para ilmuwan Dan juga uh, Yang terlibat Ataupun ahli-ahlinya Akan berkumpul Untuk satu yang lebih baik Di masa akan datang Yang diterajui juga oleh Wakaf Anur Sekali lagi Ustaz Sebelum kita tutup ni Macam mana sahabat-sahabat kita yang berminat untuk dapatkan maklumat dari Waqaf An-Nur boleh kongsikan? Baik, untuk sinar pendengar yang uh, saya kasi sekalian kita mengajak semua pendengar-pendengar ikim khususnya sama ada uh -huh. yang telah pun berwakaf ataupun yang baru mungkin dengar pada petang ini yang sedang bawa kereta itu sebagai contoh uh -huh. untuk turut serta uh, berwakaf bersama dengan kami khususnya dalam program Hibah Lil Waqaf uh, iaitu pergi sahaja kita uh, ke website kami uh, di Waqaf An-Nur, type sahaja di Google itu Waqaf An-Nur tak perlu type panjang pun sebenarnya memang akan keluar Waqaf An-Nur ataupun boleh pergi kepada FB uh, TikTok IG kita uh, untuk kita salurkan pewakafan tersebut dan boleh diniatkan kepada diri kita kepada ahli keluarga dan juga saya suka untuk uh, tegaskan juga di sini bahawa kadang-kadang kita berwakaf ini kita nak lihat dari sudut sebenarnya uh, apa yang uh, manfaat itu dapat daripada hasil yang kita bagi tetapi kita fokuskan juga sebenarnya apa yang kita hajatkan daripada harta yang Allah Taala pinjamkan kepada kita dan boleh diniatkan sebagai contoh kalau sekiranya ada di kalangan kita yang sakit kita wakafkan tersebut ialah kepada wakaf an-Nur, kepada majlis agama Islam, kepada masjid dan sebagainya tetapi jangan kita lupa untuk niatkan untuk diri kita ada hajat-hajat yang mungkin tidak sampai kepada diri kita pada saat ini kita wakafkan dengan uh, serendah RM10, RM5 dan sebagainya, diniatkan supaya hajat tersebut tercapai mudah-mudahan dengan perkara itu lebih cepat uh, doa kita dan hajat kita dimustajabkan jadi boleh pergi ke portal kami dan juga uh, keseluruhan daripada media sosial kita untuk berwakaf dan ataupun boleh hubungi 072972692 untuk rakan-rakan kita bantu Uh, bagi individu yang nak berwakaf insyaallah. Ha ah, insyaallah. Terima kasih Ustaz Amirul Hakim, ah, Timbalan Pengurus kita di Jabatan Wakaf Strategik dan Pelaburan Wakaf Anur Corporation Berhad. Insyaallah semoga semuanya berjalan lancar dan terima kasih Ustaz banyak membantu para pewakaf kita ah, berwakaf, ah, berpahala insyaallah dan memberi pencerahan lah, dan ilmu jugaklah eh untuk kita petang ini. Jumpa lagi Ustaz insyaallah. Nanti kalau di turun KL bagi tahu kita jumpa insyaallah. InsyaAllah ah, Baik-baik Barakallah Sama-sama Barakallah Fikam Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Alhamdulillah. Itu dia perkongsian kita petang ini bersama Wakaf An-Nur. Terima kasih sahabat-sahabat atas perhatian. Jangan lupa layari wakafanur.com.my dan hubungi 07-297-2692 untuk tahu lebih lanjut tentang Wakaf An-Nur. Kita jumpa lagi insyaAllah. Terus setiap bersama kami di KMFM. Inspirasi utama anda. Assalamualaikum semua.